ha. Kita rompahin kita bagi je sentuh kita punya kereta ini. Hari ni apa nak pasang, kita pasang ni set-set. Ni ada bawah hitam, ada subwoofer talent, ada center speaker, ada ni Twitter, ada satu crossover, ada adalah sikit-sikit barang. Habuan nak balik KL, tak ada tak sunyi sangat. Lagi kita update apa yang sifu abang yang dah pasang, kita update lagi. Barang lu habis semua. Ni dah siap pasang lah Twitter. Dan nak pakai pasang apa ni? Ikan bawah je ni. Carrozzeria. Okey. Pelan-pelan kita buat. Jadi draft lepas ni selesai. Oh ini nah. Itu video lu. Ada subwoofer. Tu ada bawah hitam. Ada Twitter. Ada center speaker. Belah sana biasa. Ni tukang pasang, nampak ni. Cara Pais. Sekejap kita share dia punya Facebook, dia punya page. Okey, abang dah selesai pasang speaker apa semua. Abang recommend lah. Memang bagus. Nampak? Nampak tengok ni. Kamu gak sendirian dan semua bintangnya ku tinggalkan temani kau sampai akhir malam. Jadi siapa nak pasang bawah accessory, abang main je sini, okey? Nanti abang share page. Yang penting jangan lupa like, follow dan subscribe. Okay, bye. See you next time.